Wow, saya jadi tank. Iyalah mancung. Jadi tank lah. Pakcik nak main Franco sebab Franco kan nak keluarkan dia punya apa nama tu? Ni Sol. Ni SPS. Jangan ambil MM dulu. Ambil mid. Wow, Kagura. Eh, Sol ni siapa pula? Oh, Eugene. Eh, Sol, bila masa kamu ada nama Sol ni macam pernah tengok je. Ada pula kamu yang kau kecil, Eugene. Baik, bos. Alam terima. Mata pakcik jadi sepik. Ah, pakcik tak boleh cahaya masuk macam ni. Cik Mawar. Eugene, kamu tiket bus beli pukul berapa? Sembilan setengah malam ke pagi? Pagi. Sembilan setengah pagi hari? Satu. Sekejap, pakcik nak tengok. 31. 31 ya? 31. Come on, Dexter. You deserve the spotlight. 31. Nak tengok sekejap. Untuk tarik. Baik. 31 hari bulan. Hari penatan. Oh, hari Sabtu. Sabtu pagi ah. Haikal balik daripada JB tu. Okey, nanti kita cerita. Tiga puluh satu hari last day lah tak? Nak terkencik lah pula aku. Malam tu. Pakcik beli room eh? Nothing frustrates me anymore because the battle always comes. Hey, lepas korang tu, semua tahu. Okay, tak apalah, tolong jangan. Ni ambil saya cakap tu, okay. Mana Pokemon ni tak muncul pun. Tunggu jap, tunggu jap. Can you hear my heartbeat? Wuih, jahat lah. Macam. Ada boleh tengah gila. Sikit lagi. Dia tak payah, apa yang datang? Mantap permulaan yang sangat bagus. Kenapa semua orang nak pakai Akai ya? Confuse lah. Yuji, balik keluar ni. Keluar daripada kompong-pong itu. Makcik akan jaga. Aku pun dah tak ada mana. Sekejap ambil mana. Tertel bawah. Baik. Bagus eh budak-budak tu. Pakcik suruh pergi tempat lain, dia ikut je kan. Nak tertel tak? Bawa ke tepi eh, bawa ke tepi. Lagi. Macam boleh ke? Alah, the reset. Dia jalan sendiri. Tertel.
Eh, jangan risau. Astaga korang. Yang main sini tu janganlah buat lari tu. Ya Allah. Cuba, cuba, cuba. Jom, jom, jom. Leave it to me. Ni wan-wan kat atas je. Ah, cepat tolong. Oh. Okay, dia tak ada. I hope we won't be surprised when she meow. Tak ada. Kalau kita mana? Pasti banyak okey. Balik balik kan, balik ah. Eh, blue buff hilang cok. Leave it to me. Leave it to me. Ni nan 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 nan. Kita blue buff dia lagi. Aduh, dua kerja pak cik. Dia lock aku doh. Pakcik cakap, pakcik cakap nak bagi DM tadi telefon saya telefon. Eh, aw kamu yang hacker tu. Yang nak 100,000 tu. Boleh? Kamu kena tidurlah malam ni pakcik akan sampai DM tu. Aduh, datang. Ha, ambil ni. Ha, ha, ha. Alamak, alamak. Belakang sikit, belakang sikit. Belakang sikit. Oh, okey, okey, okey. Cantik. Bagus, baik. Jangan mati. Satu, dua, tiga, lepas. Tak boleh sebab dia dah habis. Dah habis dah. Dia bukan selamanya ada. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Dia tak tahu. Jangan miau eh. You'll be fine. Ah, sikit, sikit, pak, pak. Okey, dapat, dapat, dapat. Lari, lari, lari. Lari, lari sikit. Datang balik. Datang balik. Ikat, ikat, ikat. Ikat, ikat. Haa, ah, terbaik. Ni, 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 ada yang buat pintu ke apa ni. Haa. Ah. Oh, tu baik lah kita. Pakcik dia mati. Oh, ni betul lah. Pakcik akan menemani Ken Shin. Ayuh, kita... Tawa. Boleh tak tu? Dia ada, dia ada minit. Alamak, pakcik dah termasuk. Pakcik ingat kamu dah ni. Alah. Your team destroyed a turret. Pakcik dah sampai. Dah pakcik balik tepi. Belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit. Ah, ikat, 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 ikat. Ah. Lawan, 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 lawan. Set pula ya ini. Ini. Angela di dalam gereng ke eh? Angela? Aku tak berterima kasih Angela eh. Eh, Angie. Gereng ke eh? Teruk eh. Malah nak masuk. Gereng dah.
Anjaila. Anjaila tu anjing. Lenguh lah pula tangan ni. Angkat macam ni, tinggi macam ni. Kamu nak ambush ke? Ya, tengok je. Ni ambush lagi, satu kali lagi. Ni pula, ni pula, ni pula. Tolong, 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 double kill cepat. Ada ya. Baru nak mengakui ha? Walaupun mati satu ya. Anjaila ya. Anjaila. Tembak, tembak, tembak je. Depan, depan sikit. Depan sikit. Jangan takut, jangan takut. Anjaila ada. Anjaila, aku bisa duduk tu. Tu dia terperangkap tu. Tak nak, tak nak ambush dia. Go, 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 go. Ancam, ancam. Robos, robos. Robos. Eh, nak cuba dia je. Nak tak cuba. Tak dapat lah. Aduh, Anjaila kalau masuk tak dapat ni. Amal yang masuk ni. Anjaila akan berlawan dia seorang-seorang. Solo. Tu pakai pecah telur tu. Tekan telur apa? Tengoklah 25 berapa. Alah, acaca je. Orang masuk kat dia biji tadi. Bazi Alki. Masukkan, masuk. Yuji, pakcik nak masuk kat dalam Yuji boleh? I feel warm, but... Jom. Malah lagi tak masuk. Sekejap eh. Boleh ni. Yuji, masuk. Yuji. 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 Bro. Dah. Yeay. Biasa masuk dah Yuji. Puati. Pakcik kenapa saya telefon pakcik tak cakap? Sebab pakcik tengah main lah. Kau ni boleh tahan juga. Ketuk boleh kau kan? Ha. Boleh pula boleh telefon masa tengah main-main ni. Memang nak kena budak ni, si hacker ni. Aduh. Harakan. Ini Kenshi ni yang telah berkisah. Oi. Eh? Macam itu pula. Aku kata main solo coklat je, cong. Aduh. Berat.